Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita belajar matematik tiga tempat dalam tajuk kuasa dua sempurna. Okey. Apakah itu kuasa dua sempurna? Baiklah pelajar-pelajar. Kuasa dua sempurna ialah hasil darab suatu nombor dengan dirinya sendiri. Contohnya 3 darab 3 sama dengan 9. 9 ini ialah kuasa 2 sempurna. Ini boleh kita tulis 3 kuasa 2. Okey, ini kita boleh tulis sebagai 3 kuasa 2 sama dengan 9. Apa nombor lain kuasa 2 sempurna? 4 kuasa 2 sama dengan 16. Seterusnya 25, 36 dan seterusnya angka hasil kuasa 2. Dia menjadi kuasa 2 sempurna. Baiklah. Bagaimana pula dengan nombor algebra? Contohnya X tambah 1 kuasa 2. Okey, hasil dia ialah X kuasa 2 tambah 2X tambah 1. Dan ini ialah kuasa 2 sempurna daripada X tambah 1 kuasa 2. X tambah 2 kuasa 2. Hasilnya ialah X kuasa 2 tambah 4X tambah 4. Kita teruskan. X tambah 3 kuasa 2 sama dengan X kuasa 2 tambah 6X tambah 9. X tambah 4 kuasa 2 sama dengan X kuasa 2 tambah 8X tambah 16. Kalau cikgu buat X tambah 12 kuasa 2, jawapannya ialah X kuasa 2 tambah 24X tambah 144. Sebagai kesimpulan, okey, kita tengok di sini. Bila sini 1, hasil sebelah sini ialah di tengah-tengahnya 2 kali 1 dan hujung dia ialah 1 kuasa 2. Bila di sini 2, okey, di tengah-tengah dia ialah 2 kali 2 dan hujung dia 2 kuasa 2. Demikian juga 3, 4, 5, contoh cikgu ambil 12 terus. Bila 12, bila 12 kuasa 2, bila 12 di sini, maka 12 kali 2 dan 12 kuasa 2. Dapatlah kita buat kesimpulan di sini. Jika X tambah A kuasa 2, maka jawapannya ialah X kuasa 2 tambah 2A tambah A kuasa 2. Tetapi rumus ini terpakai hanya untuk jika nilai X ini 1. Nilai X ini 1 saja. Kalau di sini 2X, maka dia tak terpakai. Apakah fungsi kuasa 2 sempurna? Mari kita ambil contoh satu soalan. Punca kuasa 2, 5, 2. Kita nak jadikan dalam bentuk nombor set. Jadi di sini, kita bahagikan dengan 252 ini dengan nombor kuasa 2 sempurna. Yang saya dapat ialah bahagi dengan 36. Jadi dia ini kita boleh buat 36 darab dengan 7. Maka di sini sama dengan 6 set 7. Jadi yang saya nak highlightkan ini ialah kuasa 2 sempurna ini menjadikan jawapannya 6. Atau jalan kerja lain yang mudah ialah punca kuasa 252. Kita ambil 252 bahagikan dengan nombor kuasa 2. Bahagi dengan 4. Okey, 252 bagi 4 dapat 6. Okey, 23. 63. Kemudian kita bahagi lagi dengan berapa? 9.
kita akan dapat 7. Maka kita akan dapat jawapannya sama dengan punca kuasa 4 kali 9 kali dengan 7. Sama dengan 2 darab 3 set 7. Dapat juga 6 set 7. Ada pandangan supaya kita membahagikan dengan nombor yang kecil dahulu berbanding terus nombor yang besar. Jadi bagi dengan 4, kalau di sini tadi cikgu terus bagi dengan 36. Tetapi lantaran sekarang kita gunakan kalkulator, terus sahaja bagi dengan nombor yang besar, kuasa 2 sempurna.